Moga-moga first time datang senang. Menunggu si Muiz yang tak tiba-tiba. Hai, selamat datang ke Johor, selamat datang ke Johor. Allah. Ya Allah, menyaksikan. Nanti jumpa lagi tau. Oh, ni yang paling berat. Ni orang boleh duduk. Weh, selai. Aik, kata RM1. Sama je. Penipu, what's up? Bye, Muiz. RM12. Cantik kan?